Video. Share video. Masa dia tunjuk dulu aku pakai kan tak je ni kan. Tapi tak ada ni kali hitam ke biru. No, dia lelaki. Malaysia pun orang dah jual ni. Tak apa, jaga sama macam tu kat Malaysia orang pakai. Tak. Nasi material kalau tak macam. Ni gonta. Haa, kalau material yang. Dan ni, di jalan pakai ni, dua pakai solzik je. Habis bila balik ke rumah, pakai yang. Dulu ingat masa jumpa, tanya tu tanya sepuluh orang.